Bila kita bicara tentang rantaian bekalan, maka asasnya ada empat: pembekal, pemborong, peruncit dan akhirnya pengguna, atau dalam masalah ini rakyat. Kemudian bila kita bicarakan tentang rakyat sebagai pengguna akhir, dua perkara: rakyat hendak dapatkan secara mudah dan murah, yakni mudah diperolehi dan harga berpatutan. Soal kembali kepada pembekal, pemborong atau peruncit, ada dua. Satu, pemberi perkhidmatan. Yang kedua, yang mengambil kesempatan. Inilah yang rasanya kementerian perlu lihat kepada adakah benar pelibatan kartel yang memanipulasi harga pasaran. Jadi kalau ada, kerajaan hendaklah memainkan peranan mengembalikan kembali kepada pemberian perkhidmatan di pihak pembekal, pemborong dan juga peruncit. Jadi saya harap hukuman yang lebih tegas dikenakan kalau ada yang pemberi perkhidmatan ini mengambil kesempatan. Mohon penjelasan. Sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Dungun. Tuan Sri Yang Dipertua, seperti yang saya katakan tadi bahawa kita ada akses ya kepada harga di setiap peringkat rantaian bekalan tersebut. Maka saya ada satu lagi akta yang saya tak sebut tadi, iaitu akta persaingan. Jadi akta persaingan ini juga boleh digunakan sekiranya didapati ada aktiviti kartel yang menaikkan, berpakat untuk menaikkan harga satu-satu barangan yang boleh menaikkan harga barangan kawalan. Contohnya makanan ayam. Ya, memang ada kes yang disiasat berkenaan dengan makanan ayam dan boleh dikenakan tindakan sekiranya dapati betul berlaku pakatan kartel itu untuk menaikkan harga barang kawalan. Terima kasih Yang Berhormat Dungun.